Kak Siti Nurjana, hidupkan mikrofon. Halo, Kak. Sebentar, sebentar. Dua, dua. Langsung dimulai. Baik, Kak, tapi kok nggak ada delay? Sinyal mungkin ini udah tak share screen soalnya. Hasan. Hasanan. Muqabiluka. Lupa, Kak, lupa. Sauqa biluka hadha al-masa li tawqi'i aqdir izari wa daf'il hisabi. Hadhihi shaqatun jamilatun. Tab'an hadha huwa al-miftah wadkhul. Lupa, lupa. Jika nasabatka hadihi syakof, yukuluka anta dafa'al hisab watuwaki'a akadal izari. Ijar. Izari. Hasanan, sa'uqabiluka hadal masa Watauki ir palu palpa. Tauki ihan, tauki i akadir ijari wadaf an hisabi akadir ijari. Ida nasabat ka? Lupa lupa. Kalpa. Ida nasabat ka hadi syaqah. هذه الشقة يمكنك أن تدفع الحساب وتوقيع عقد الإيجار. حسنا سأقابلك هذا المساء لتوقيع عقد الإيجار وتوقيع الحساب. ودفعي Itu oh ini pada el hisabi pada el hisabi. Ya Allah, panjang tanda. Idza nasabatka hadhihi syaqah yumkinuka an tadfa al hisab wa tuwaqi'a aqd al ijari. Ayo benar. Oye, anta diruka hadal masa fi maktabi kairan deh. Fi maktabi hadal masa kembali. Ya Allah. Hasanan, sauqabiluka hadal masa litaukiyai akadal izari wadaf an hisabi. Benar. Akadir ijar bukan akadal, akadil. Akadil. Salah harokat aja. Ini dah benar. Bisa. Kurang dikit. Hasanan, tayyib. Ta'anta suruka fi maktabiha dal masak. Hasanan, ta'uqabiluka hadha al-masa litawqi'i aqdir ijari wa dafa'il hisabi.
Betul. Bahasa Din. Taba'an. Ya Allah. Hadha wa miftah wa dkhul. Betul. Hadhi syaqqatun jamilatun. Betul. Idza nasabatka hadhi syaqqah. Ya Allah. Idza nasabatka hadhi syaqqah. Lupa. Yumkinuka an tadfa'a al-hisab wa tuwaqqi'a 'aqda al-ijari. Yumkinuka. Yang satunya akadil. Ganti jalur. Ini kayaknya. Hasanan sauqa biluka hadal masa li tauqi'i akadil ijari wa tuwaq wa daf'il hisabi. Nah, benar. Betul. Idza nasabatka hadhi syaqqah yumkinuka an tadfa'a yumkinuka an tadfa'a hisabi wa tuwaq jari. Waktunya udah habis. Makasih, Kak. Iya. Kak, aduh, mana? Ica. Kak Ica. Hidupkan ya, Kak. Iya. Surat Arab, gue bilas. Belas ya? Mana Kak? Enggak. Oke. Belum, tapi rasa mulai. Bentar Kak. Betotun. Betul. Dajajatun. Betul. Kitotun. Betul. Al-Dujajatun. Ad-Dajajata. Ad-Dajajatu. Dajajatun. Dikun. Ad-Dajajatun. Ad-Dajajatu. Ad-Dajajatu. Dikun. Betul. Ad-Dajajatu. Ad-Dajajatu. Dikun. Betul. Ad-Dajajatu. Betul. Dajajat. Dikun. Betul. Ad-Dajajatu. Betul. Betotun. Betul. Pitotun. Betul. Dajajatun. Lagi coba. Dajajatun. Betul. Irnabun. Arnabun. Bentar Kak. Bekrotun. Bekorotun. Bekorotun bukan bakrotun. Bekorotun. Arnabun.
Betul. Hisonun. Hisonun. Betul. Burung. Toirun. Betul. Kalbun. Betul. Bekorun. Bekorotun. Salah. Pelan-pelan ya, pelan-pelan. Kalbun. Betul. Salah. Kabo. Bentar-bentar, Kak. Bekorotun. Betul. Kalbun. Betul. Bekorotun. Betul. Toirun. Betul. Arnabun. Betul. Kalbun. Betul. Hisonun. Betul. Diddaun. Betul. Fu'abanun. Tu'abanun. Hei, dilihat. Suba. Tu'banun. Nah, oke, benar. Salah. Bentar, Kak. Tahu yang keras suaranya. Filun. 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 Salah. Su'nabun. Balik. Su'banun. Salah. Filun. Betul. Samakatun. Betul. Kirdun. Betul. Subanun. Betul. Apinya udah habis. Matikan apinya. Anu, Faizal. Kak Faizal, dihidupkan mikrofonnya. Ya, Pak. Mulai. Nomor kak. The month of April last year. Where were? Where were you during the month of April last year? Yang salah yang awalnya itu dua kata. Next year at the this time. Where will you be next year at this time?
the month of April last year. Betul. I don't know about anything. I don't know anything about that. Where will you be next year at this time? Let's talk about something else. I don't remember I don't remember where I was then. I don't know anything about that. I don't remember where I was then. Where I was then. Let's talk about something else. I don't know anything about that. I don't remember where I was then. Where will you be next year at this time? Where were you during the month of April last year? I want a cup of coffee. What you want? Please give me a piece of tea. Kak Umi Yuna, itu kan profilnya Umi Yuna. Dimulai. Gak tahu kak. Fak rotun. Asadun. Asadun. Iya asadun. Betul. Sulafatun. Betul. Namirun. Betul.
Wanamun. Betul. Pak Rotun. Betul. Sulafatun. Betul. Asadun. Betul. Namirun. Betul. Pak Rotun. Betul. Ganamun. Betul. Nggak tahu. Wurfatun Naomi. Atau Madbahun. Salah. Wurfatun Naomi. Betul. Wurfatul Chelsea. Wurfatul Duyuf. Salah. Madbahun. Betul. Wurfatul Akli. Betul. Hammam. Hammamun. Hammamun. Salah. Wurfatul Duyuf. Betul. Hammamun. Betul. Wurfatul Duyuf. Betul. Hammamun. Betul. Wurfatul Akli. Betul. Madbahun. Betul. Wurfatul Naomi. Betul. Nggak tahu. Jarojun. Tahu. Hadi Kotun Zahra. Kotun Zahra. Hadi Kotun Zahra. Jerohun. Jerojun. Hadi Kotun Zahra. Hadi Kotun. Hadi Kotun Zahra. Jerojun. Betul. Tahu. Albirkatu. Salah. Hadikotun Zahro. Betul. Sakfun. Betul. Nggak tahu. Atau iru fil al kosi. Atau iru fi al kofasi. Atau iru fi al kofasi. Albir batu. Betul. Atau iru fi al kosofi. Kofasi. Alkofasi. Salah. Albirkatu. Betul. Atau iru alkofasi. Alkofasi. Atau iru fi alkofasi. Salah. Albirkatu. Betul. Atau iru fi alkofasi. Betul. Jarajun. Betul. Hadikotun Zahro. Betul. Albirkatu. Betul. Sakfun. Betul. Atau iru fi al-kofasi. Betul. Gak tahu. Yeah, I'm not doing it.
rupanya. Kak Sri Mulyana titip alam rupanya. Ini dah. Sudah bisa belum ini? Ada kelihatan enggak soalnya? Sudah kelihatan. Mulai. Dance. Dancing. Singing. Apa yang atas? Berkebun. Lupa. Gardening. Ya, yeah. Singing. Ya. Yeah. Dancing. Betul. Ya. Cycling. Cycling. Salah. Gardening, singing. Betul. Reading. Betul. Lupa. Painting. Ya. Salah. Cycling. Betul. Painting. Betul. Painting. Betul. Dancing. Betul. Gardening, singing. Betul. Cycling. Betul. Eating. Betul. Kebanyakan kissing. Salah. Lupa lagi. Kesiandaan aku makan gitar. Salah. Kissing. Betul. Play badminton. Playing badminton. Salah. Cooking. Atau main gitar. Playing a guitar. Cooking, playing the guitar. Salah. Playing badminton. Betul. Swimming. Betul. Playing a music. Playing. Salah. Cooking. Playing a guitar. Betul. Playing music. Betul. Swimming. Betul. Playing music. Betul. Fishing. Betul. Cooking, playing the guitar. Betul. Playing badminton. Betul. Dua. Nah, life. Buahnya. Lupa tak? Fruit, leaf, ya. Yeah. Fruit. Salah. Flower. Betul. Radic. Root. Salah. Fruit, leaf. Betul. Batang. Lupa. Trunk. Salah. Root. Betul. Trunk. Bang. Salah. Bang. Bang. Ini yang satunya. Oh. Trunk. Salah. Trunk.
Top geng. Salah. Tang friend. Terang. Betul. Brand. Betul. Fruit. Leaf. Betul. Flower. Betul. Root. Betul. Rang. Betul. Brand. Betul. Lupa. Set. Salah. Lupa lagi. Sus. Salah. Set. Makan kopinya. Kak Nelda di depan grupnya. Nelda. 8-1 ya. Mulai. Ukhti. Ah, ukhtun kabiratun. Akhi, oh, akhi kabiroh. Oh, akhun kabir. Akhun kabir. Ukhtun kabiratun. Betul. Ummun. Betul. Masih lupa. Ya, walidain. Walidain. Tuh. Akun kabirun. Akun kabir. Walidain. Betul. Akun. Betul. Akhun kabirun. Betul. Walidain. Betul. Ukhtun kabiratun. Betul. Abun. Betul. Umun. Amun, umun. Betul. Akhun kabirun. Betul. Akhun kabirun. Wife, eh wife. Zaujun, zaujati. Tanggung-tanggung semua tau. Oh. Zaujun, zaujatun. Oh, zaujun, zaujatun. Apa ya? Ansa. Kholatun, ammatun. Zaujun, zaujatun. Betul. Anak kandung laki-laki. Ansa, Ustaz. Ayya, Ibnun. Tante, dari ayah, amatun. Dari ibu, apa tadi teh? Lupa. Amatun. Kholatun, ya Allah. Kholatun. Nam. Akhun kabirun. Betul. Ukhtun kabiratun. Betul.
Om. Ah, Nansa. Amun amatun. Amun amatun. Oke. Ini. Mana? Oh iya, bentar. Kholaun sama amatun. Kholatun. Amatun. Kholatun. Oh, naam. Kholatun. Kholatun. 666. Amun sama amatun. Amnatun. Kholatun sama amatun. Yang ini amma. Oh, amma. Ammatun. Kholatun amma. Amma. Oh, amma. Amma. Oh, amma, amma. Amun, ammatun. Betul. Oh, betul salah. Betul apa salah? Benar tapi itu error. Nanti ulang lagi. Lanjut lagi. Kholatun amma. Betul. Amun ammatun. Betul. Ukhtun kabiratun. Betul. Akhun kabir. Betul. Amun amnatun. Betul. Zaujun zaujatun. Betul. Kholaun amma. Kholatun. Ganti jalur. Oke, waktunya udah habis, dimatikan mikrofonnya. Syukran Ustaz. Ya. Terima kasih.